Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tahniah kepada anda kerana anda meneruskan dengan langkah seterusnya. Saya Hafizuddin bin Osman daripada Gramixx Group. So, kenapa anda perlu menyertai kami di Gramixx Academy? Kerana yang pertama, kami akan membantu anda secara terus untuk meningkatkan ataupun menambah ilmu anda, cara-cara bagaimana untuk anda menguasai online platform. Kelas kami pada kali ini bukannya kelas preview, tapi kelas yang sangat detail tentang perincian bagaimana untuk anda nak melakukan teknik-teknik untuk online platform marketing. So, yang pertama, kelas teknikal yang kita adakan adalah website. Kita akan ajar bagaimana cara untuk anda membina website, untuk anda membina website yang berinteraktif, bagaimana cara anda untuk ingin membuat funnel di dalam website. Yang kedua, kami ingin membantu anda untuk melakukan ataupun kami akan ajar anda menggunakan teknik design yang betul. Bagaimana anda nak lakukan design untuk online platform anda, membuat poster, membuat produk preview dan sebagainya melalui design. Kita akan ajar anda teknik dan taktik yang berkesan yang boleh memukau pelanggan dengan cepat. Okey? So, yang ketiga, apa yang kami akan ajar dan tunjuk kepada anda? Yang ketiga, kita akan tunjukkan kepada anda bagaimana cara asas untuk anda record video. Bagaimana kita nak menggunakan teknik VAK, visualization, auditory dan kinesthetic. So, dengan video ni lebih menangkap pelanggan dan lebih menarik perhatian pelanggan dengan lebih mudah dan cepat. Okey? So, yang keempat, kita akan ajar anda teknik dan taktik bagaimana anda nak lakukan iklan berbayar di Facebook, Instagram, YouTube dan juga Google. So, platform-platform ni adalah sangat penting untuk anda semua, untuk anda meningkatkan hasil jualan anda di online. Dan yang paling penting adalah bagaimana cara untuk anda nak tampil di hadapan di online platform. Maksud saya apa? Maksudnya semua orang tahu menggunakan online, tapi tak semua orang tahu menggunakan teknik-teknik yang kami tahu, dan kami telah bantu ramai usahawan di luar sana. Ramai pelanggan-pelanggan kami yang daripada zero sampai mereka mampu membuat puluhan ribu, malah ada yang melakukan ratusan ribu sebulan dengan menggunakan teknik-teknik yang kami ajar. So, ada 4 technical class yang kami akan ajar kepada anda secara detail. Yang pertama, saya ulang kembali, website. Yang kedua, kelas design. Yang ketiga, kelas video. Dan yang keempat, kita akan ajar anda untuk melakukan online platform, iaitu iklan berbayar di online platform. So, jangan lepaskan peluang ini tuan-tuan dan puan-puan. Kerana apa? Kerana di pejabat kami, di office kami tak boleh komit terlalu ramai peserta. Hanya kami boleh komit 20 orang sahaja. Sebab apa? Faktor kawasan office yang agak sempit. So, insya-Allah kalau anda tak bertindak sekarang, bila lagi? Tahun 2020 adalah tahun yang sangat mencabar untuk anda. Tahun 2020 adalah tahun yang sangat mencabar untuk semua orang, terutamanya usahawan. Jika anda tak berubah, jika anda tak mampu ataupun jika anda tak ingin untuk mempelajari teknik dan taktik yang lebih berkesan, yang lebih terkini tentang online platform. So, jangan lepaskan peluang ni. Terus buat tindakan di bawah, tekan link di bawah atau tekan butang di bawah untuk anda mengisi borang dan juga melakukan tindakan seterusnya, dan jumpa saya pada 7 hari bulan 3 untuk kelas kita yang pertama, untuk batch yang pertama. Mungkinkah anda yang akan bersama dengan kami untuk kami bantu anda untuk meningkatkan hasil jualan anda, insya-Allah. So, sehingga kita berjumpa lagi. So, ingat pesan saya, kalau bukan sekarang, bila lagi kita nak berubah, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.